Selamat pagi, Cik. Terima kasih kerana menghubungi customer service Bola Bintang. Ya, apa yang saya boleh bantu, Cik? Okey, Cik nak buat penukaran saiz, ya? Hello, terima kasih kerana menghubungi customer service Bola Bintang. Ada apa yang saya boleh bantu? Oh, ada masalah dengan order. Boleh saya dapatkan data, Cik?